Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Hari ini saya berada di Madrasah Darut Taqwa Batu Nam bagi meraihkan peisytiharan keputusan UPSRI oleh pemangku Ketua Dewan Ulama PAS Negeri daripada keputusan daripada seluruh sekolah-sekolah ataupun madrasah-madrasah yang di bawah pengendalian kita. Dan saya ucap syabas kepada Madrasah Darut Taqwa dan seluruh ibu bapa, guru-guru dan anak-anak yang mencapai kecemerlangan yang sangat baik dalam peperiksaan kali ini. Dan saya harap insya-Allah ini adalah satu gambaran yang jelas bahawa perjuangan PAS bukan sahaja untuk mengajak manusia supaya memahami tentang politik, tetapi juga kita membina sistem pendidikan Islam ke arah melahirkan generasi Al-Quranul Karim. Persoalan yang dikemukakan lanjutan daripada kenyataan Ketua Pemuda UMNO Negeri Terengganu yang menyatakan bahawa PAS adalah parti pembangkang yang baik. Memang PAS adalah parti yang baik kerana PAS memperjuangkan Islam dan bermula daripada semenjak dahulu sehingga hari ini PAS terus memberikan komitmennya untuk memastikan negeri dan negara ini berada dalam kebaikan dan mengutamakan kepentingan Islam dan rakyat. Dalam posisi yang ada sekarang, PAS sebagai parti pembangkang, PAS meletakkan satu kaedah strategi dan pendekatan iaitu budaya politik matang dan sejahtera. Iaitu PAS bukan sahaja membangkang tetapi PAS juga mengemukakan penyelesaiannya. PAS bukan sahaja mengkritik tetapi PAS juga memberi nasihat, pandangan dan cadangan dalam membina negeri dan negara ini untuk kepentingan Islam dan rakyat. Oleh kerana itu, PAS bukan menggunakan sentimen kebencian, amarah, tetapi PAS mengajak rakyat supaya menilai keadaan yang ada ini, kebenaran dengan keburukan, kebaikan dengan kejahatan, keadilan dengan kezaliman, supaya sekira-kira rakyat boleh menilai tentang kerajaan yang ada pada hari ini sebagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, walaula fadlullahi ba'dakum ala ba'd walaula daf'ullahi an-nasi ba'dakum ala ba'd lafasadatil ardh. Kalaulah tidak berlakunya bangkangan setengah manusia dengan setengah yang lain, nescaya bumi ini akan hancur rosak. Maka alhamdulillah dengan perjuangan PAS, sekurang-kurangnya PAS menghalang, PAS membendung dan PAS menyekat kerakusan manusia yang mahu membina negara ini dengan keburukan dan kejahatan. Jadi insya-Allah sudah sampai masanya rakyat boleh menilai bahawa jika PAS adalah pembangkang yang baik, maka sudah tentulah kali ini sebaiknya rakyat menukar PAS menjadi kerajaan yang baik. Dan PAS mahu melihat kepada seluruh parti lain, adakah parti lain bersedia menjadi pembangkang yang baik sebagaimana yang pernah ditunjukkan oleh PAS. Saya mengharapkan insya-Allah dalam pilihan raya yang akan datang, PAS pula yang menjadi pemerintah dan UMNO juga menjadi pembangkang yang baik ketika PAS pemerintah akan datang insya-Allah. Kali ini kita sedang menjurus ke arah kemenangan dan insya-Allah saya merasa bahawa rakyat sedang menilai dan rakyat sedang melihat untuk menyerahkan tapuk pemerintahan ini kepada Parti Islam semasa PAS dalam menyelesaikan masalah ummah yang ada insya-Allah. Wallahu taala. Saya menganggap bahawa apa yang disebut bahawa akan berlakunya pertandingan 3 penjuru, 4 penjuru, 5 penjuru tidak menjejaskan perkembangan dan perjuangan PAS dalam pilihan raya kali ini. Kerana kita melihat bahawa
Kewujudan tiga penjuru itu bukan sahaja hasil daripada pecahan PAS, tetapi Parti Bersatu merupakan daripada pecahan Barisan Nasional. Dan kajian yang dibuat bahawa sekira-kira yang menyokong PH 2% sahaja, maka sudah tentu rakyat hari ini hanya sedang menumpu sama ada UMNO akan terus memerintah ataupun perlu diserahkan pemerintahan ini kepada PAS. Maka tiada jalan lain untuk buat perubahan dalam pilihan yang akan datang, mesti sokong PAS. Kerana memang PH ini tidak ada harapan untuk menang dan sudah mendapat sokongan hanya sekitar 2% sahaja. Maka rakyat jika bahu untuk melihat perubahan dalam negeri ini, rakyat mesti bersatu, berhimpun bagi memberikan sokongan kepada PAS. Bagi saya, apa yang dikemukakan oleh pimpinan PH itu tidak memberikan apa-apa halangan, cabaran kepada kita, kerana rakyat negeri Terengganu sedar bahawa yang bertembung negeri Terengganu ini hanya dua sahaja, UMNO ataupun PAS. InsyaAllah PAS dapat sokongan rakyat dalam pilihan yang akan datang.